Ikda samasya anu hatre. Sri Lanka ini jangan pribadi lalu ahli itu samaan agak terbela. Awet, yam yam, desa pahlawan paksi vali, arah dana lebur. Mama kiu apa boleh pak? Matu ini desa pahlawan ini pak. Mana desa pahlawan ini kemudian? Mepar, bagai hidupat kiri pada ini kevin lah. Mebiaya ya mekana matu dalam dunia, mana kiu ani ber. Ani bar ini kisi mana sakit nih? Bagai chandya mepar, jati ke jalan balik lagi. Kini kemana kiu? Ekiela mau mebiaya ame ngain kerjaan dah, kira kira kiri pada ini kikka kata kerjaan inna kuta. Eka mahatmek matu kiu apa? Obatuma me awasa we di mekata sambandha uli nattang. Mebagi, tawa, anibarian, sambandha biaya itu, ayah sambandha uneh nattang, api kuhumudan latar belakar. Anu luku gal ke dia kerja, bagi ulu ulir tu dama bagi tiba. Pasé, mana mau terlebih tua, hita lagi tua, anibarian mana sambandha belakar. Eh, desa pahlawan ni kerana ni, rata mudah kan? Rata, ada. Kohomat itu tiada kini kami hamboh dana. Mama paut dulu kita dana. Paul keep ya kau tiada. Tum bela kanda beru. Tum bela kanda. Ada yang mak datu. Api kohomat hidup minis sud. Corona ini pasca tiba na. Namun, api mehemah. Badegin nih tiada. Api mehemah dukin tiada. Meyuk kohomatika. Man nambah sen kian dawas sena. Desa pahlawan ini kerapu komerai kahuila, ada pita meh tatkah udah kalau dia tiada. Eh handa, apitada, meh mahajanakaya kisrah, desa pahlawan ya, ratahinu membahala, ada meh tinta katakan lepemi ni emang pelbagai tatkah. Meh disiran alu ikhwa cem produk, puri katakan lepemi tiada. Namut Miten tadi la mihem katakan deh, he tu sahaja kau ni, api rata berikan lorang kena dia, api rata api awasiai, api itu tahu kau hebat tiandan eh, api Lanka awasiyo, samawin deh, mang awasar katina api swamin bahan selaging, musim agam ini mau lagi tu maging, kitun agam ini fahaging, mang awasar kandwa, eva game, api sahudarya, api virya, lal khan deh tu maging. Awas lagi, no. Apa naik dia, kami kita disana naik mahap dia. Kita itu dulu, apa kandang? Kita dah wasi matale, negar sabahwe, siapa putu, pirlati ini, kagend? Mali maling. Ini siapa? Sabi kianging? Awas lagi, patma. Tawat matale, pita, api kita dahili di masa dah apa ini? Jadi ke jalan pada lagi sama juga, kamu ke mausul kan? Ini bagai mana? Ini bagai lassan, ini bagai besar jalan kayak, aduh betin tak, awal tu ya no? Bukan sihir tu, naga mausul aye. Mulai mana mati ke kian beri bici ke kan? Awal sahaja beri bici ke kan? Karena akal sama aye. Bukan paling ini kata awak mana bulak kita kalau bodoh. Then hilang kerja. Api, pahugiya kali, desa palaknyo, kielakiena, matalang ektera me kiala dini, amanusyo. Ini mana kisah dia khanda dewi? Api dia samagi ingin tu ni ne? Api orang ada samagi ingin tu ni ne? Api wa, api tu prasna dikara. Api hamu ma wingkara, ay, ego langge putu. Egalan kita putu tiga belakang. Api mula terang lassan itu. Mata mata kami mama citra perdi loki ini kali. Api citra perdi karma de single, bauda, dimal, muslim, oh, semua jati yang ayah hitiya. Mula terang lassan nirman. Istilah ni payuat. Khatiya beri samajya. Noyek samajya ini perdi samajya. Ekatu bela, ekatu satu ting jiwat ini perdi. Ani war yang mana, ek loko, wicitra tu yang dia. Gan mana dia lah? Hari itu hari sahur dia. Then,
apit samagi orang itu nanti, apit samagi orang itu nanti, ani warga mana samagi orang, mama ani warning, mama ada Sri Lanka ke khati itu mama kian ni, jadi ke jalan beli, jalan balik lagi, buruan eh, ayuktian eh, wancaan eh, dusunan eh, jadi badin eh, itu kita ani warning mana, honda lassan jiwitya, apit hemat mana, itu yang, ini marketing, ani warning lassan Sri Lanka wak. Apit dah kita pulang berang. Apitnya samahal kita ada tharunya anda, dan netu hati. Namun anivaring, tihenge ha, sielu dinama danno apit kuccher lassan itu Sri Lanka we, jiwa tulad kira. Apa amma, mage amma tamai, ogelang amma tamai, hamu oge ma amma la, beduye nahe, wajib. Me Sri Lanka we him amma la nahe. Apa yang mudah memandang kai? Digana Muslim baru tu gahap kali. Mama, banyak kali kau memeh ayat kelekian nak kenal tinah. Namun, api me katakan jahat ke jangan balik lagi. Hari ini, ani degil loh ikhnan ikhwan yang kerana ikhnan kiri tu baksi hidia. Oh, kau mai ikhai? Mita pasi, ani baru emma, api ta. Jadi kerja terbalik lagi ya, mugging. Apa yang anda sahodanya, gini naik kat tiada tengkar. Apa lal kahat beti tuma lagi ayat sambandu bela. Apa itu boh melassan Sri Lanka guna nakal dekila. Kisima sekian tu kita hek. Eh handa? Apa? Mungkin kalian nol. Ani hari mana? Eh, mali mali pada? Mali mawat. Apa hemo mali mawat tengkar. Api hemoma rata hadana pangu karya wim. Api hemoma rata hadana pangu karya unama. Eka saat tegak kerjaan puluan. Kisima sekiak tetua mali mawatuli. Samaa winda. Lal kanta mati tu mame himin nopata tau gulat dulta katakan. Samaa rila di indi nae. Eka mata pavlona tau pudi dea tino. Api naik tu ma. Naga tu mak ibu awa wacana soal piak demal itu tata keran logo kira. Atte wacan mak kira orang, mata hari mama ru deh kai. Demal kata keran awa hebe shape nawa. Logo la kata keran lebeh. Namut mula awa, ini singhaling kata keran beriya, terung keran beriya itu cuti. Wacana kiri piak demal itu kata keran. Assalamualaikum. Nann singhalat la. Mula la pesen anal, enak koru, bentik kolbak bandici. Thamul la sila warta help pesen sally. Thamul la enak thamul la tawar ina manusia orang. Umgulik terim, beran sonda katanya umgulik belang ikim singgalat la. Adine eram, musti inggal gendan, thamul makal gendan. Itukum ada palah percini help bandici. Anah, nindeki, jati ke jalan balai lagi, makal tesiya. Shakti. Ini mula makar. Inggal ke, orang itu mana, percinya him, waras ini garanti. Inggal ke kerja cikir, na, inda, parti ada, poi, alat de, dusana ada ini, apalih nak ke kuriya alkali illa. Ini nalla lahana mula illa. Elam plan panni, alahan mulai la. Nada pada gahat golat kahana visi inggal la, plan panni kiran la. Egal ke, municipal dia la dengan si gila de. Ini tam first step. Apa first step panni ni cina? Inda first step la naga beti to mulai cina. Adit tadi, rendah tadi, mula tadi ni cili. Kata yang mereka itu mana pola? Apa? Parlimen itu juga jadi kan jalan balai ini betul jenis mana? Awang kita perih betul orang tu, kanan lah. Adanya ram. Ingin guru itu mana sih kalau bilang mana? Ingin naas lah. Ingin naas lah. Naga pola itu naas lah. Walah lah. Adik kanan wipe. Adik itu wipe lah. Guru itu mana pergi cerai? Mila. Ingin soli, soli lah. So, illah ram. Ini. Nikah parti pinga, mulu mulu Sri Lanka lem,
எங்க எங்க பைத்தாலும் மாலி மாவுக்கு ஈக்கிற திசை காட்டி ஈக்கிற க்ரௌட் எப்படின்னு சொல்லுது. அப்போ அதை வச்சு இந்த ரெல்ல மாலி மாவுக்கு ஈக்கிற இந்த சப்போர்ட் நீங்களும் சேர்ந்து அது இன்னும் ஒரு பவர் ஆக்கும், இன்னும் ஒரு பவர்ஃபுல் ஆக்கும். அல்லாட கிருபையோட எல்லாம் ஏனாங் அப்படி ஹெம தினாமிக்கு துவிலாம் மாலி மாவத்திற்கு ரட்ட அப்ப ஸ்ரீலாங்கிய ரட்ட பேரகந்த அப்ப ரட்ட நெத்தி கருப்பு தேசபாலக்கிங்கி அப்படி ரட்ட பேரகின சௌபாகியமத் லங்காவக் அப்படி லபேவிக்கின விஸ்வாசியத்தியாகின அப்படி மாலிமாய்க்கு சம்பந்த விழா.